adik-adik, hari ni kita nak nyanyi lagu Negaraku bersama-sama. Jadi, jom kita nyanyi bersama-sama. Satu, dua, tiga. Negaraku, tanah tumpahnya darahku, rakyat hidup bersatu dan maju. Amat bahagia Tuhan kumiakan Raja kita selamat bertahta. Jom kita sampai situ dulu ya. Kita masuk kepada subjek hari ini. Okay. Jadi kita nak masuk hari ini. Tajuk kita ialah kenali identiti negara Malaysia. Okay. Memahami lambang atau identiti Malaysia. Okay. Jadinya dia punya subtopik di bawah KM 3.2. Okey adik-adik, hari ini kita akan belajar subjek ini di mana okay, kemanusiaan iaitu 3.24 menyatakan identiti negara. Jadinya adik-adik sebagai rakyat Malaysia perlu tahu tiga benda penting di dalam identiti negara ini iaitu rukun negara, bunga raya dan juga bahasa Melayu. Okey adik-adik. Okay, rukun negara mempunyai lima. Selalunya, rukun negara ini dibaca ketika adik-adik menghadiri perhimpunan di sekolah. Okay, ia merupakan acara seminggu sekali di mana bila adik-adik ada perhimpunan, para pengawas yang bertugas akan membacakan rukun negara. Okay, contoh ya, macam mana kita nak bacakan rukun negara ni? Okay, cuba tengok cikgu. Macam mana cikgu praktikan. Mula-mula pengawas akan angkat tangan kanan ke sisi. Okey, rapat ke bahu. Okey, dan dia akan mula membacakan ikrar. Okey, up dia kata. Satu, dua, tiga. Rukun negara. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Keluruhan perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Now, okay, itu ialah cara bagaimana pengawas yang bertugas akan membacakan rukun negara setiap kali perhimpunan berlangsunglah. Okay. Jadinya, rasa-rasa adik nak cuba ulang tak macam mana nak baca rukun negara? Mari sebut dan cuba buat macam mana Cikgu Noya buat. Okay. Mula-mula, up. Okey, tangan di sisi, rapat ke bahu. Okey, satu, dua, tiga. Rukun negara. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Keluruhan perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan. Now, okey adik-adik, itu ialah rukun negara kita. Ha, jangan tak tahu pula. Okey? Okey, kemudian kita ada subtopik yang seterusnya iaitu bunga raya. Okey, siapa tak kenal bunga raya? Okey, yang ini ialah contoh bunga raya. Okey, nama saintifik bunga raya ialah Hibiscus rosa sinensis. Okey, kalau ikutkan bunga raya terdapat pelbagai jenis warna. Okey, salah satunya ialah merah, putih, kuning, jingga. Dia ada juga warna jingga yang macam ala-ala jingga muda. Merah jambu yang terang dan merah jambu gelap. Okey, selalunya untuk lambang Malaysia, identiti Malaysia, okay, kita menggunakan bunga raya yang berwarna merah. Okey, so itu ialah dia punya, kita punya identiti negara Malaysia. Bunga raya selalu ditanam sama ada di halaman rumah ataupun di tepi jalan. Jadi, adik-adik boleh, boleh cubalah. Okay, boleh cuba lihat dekat kawasan di tepi-tepi jalan ataupun di kawasan halaman rumah.
Okey adik-adik, kita akan pergi ke subtopik seterusnya iaitu Bahasa Melayu. Okey, semua mesti tahu macam mana nak berkomunikasi dalam Bahasa Melayu. Kenapa kita menggunakan Bahasa Melayu? Kerana Bahasa Melayu ialah bahasa rasmi negara Malaysia. Okey, ini ialah merupakan bahasa yang paling penting di negara kita. Okay, Malaysia terdiri daripada pelbagai bangsa seperti Melayu, Cina dan juga India. Okey, selain itu juga, kita juga terdapat suku kaum lain seperti suku Iban, Kadazan, Dusun, Melanau dan lain-lain lagi. Okey, oleh yang demikian, kita berada di dalam sebuah negara yang terdapat pelbagai jenis bangsa. Oleh demikian, kita menggunakan bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa pengantara antara sesama kita lah. Okey. Okey, bagaimana adik-adik? Hari ini punya mata pelajaran, cikgu harap semua seronok belajar dengan cikgu Noya. Oleh yang demikian, sampai sini saja topik yang cikgu nak sampaikan dan perkongsian cikgu hari ini. Cikgu harap semua dapat menimba ilmu, okay, yang bermanfaat. Okay, jadinya, cikgu harap adik-adik jangan lupa tinggalkan komen, okay, tekan butang like dan subscribe. Cikgu akan membuat perkongsian lagi, okay, pada sesi yang lain. Jadinya, tunggu. Okay. Ataupun kalau rasa-rasa tak nampak Cikgu Noya, boleh pergi ke playlist Cikgu Noya. Tengok balik video-video Cikgu Noya yang Cikgu dah buat. Okey, itu saja untuk hari ini. Tata!